Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wabihi nasta'in ala umuri dunia wa ad-din Wa salatu wa salam ala al rahmatan lil'alamin Nabiyina wa habibina wa kudwatina Muhammad ibn Abdullah Wa ala alihi wa sahbihi wa man sar ala nahjihi wa ihtada bi hadihi wastanna bi sunnati la yumiddin amma ba'du yang dihormati kepada tuan-tuan imam pengarah pusat Islam muslimin dan muslimat para pencinta ilmu sekalian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla pada malam yang mulia ini 23 hari bulan 11 23 kita teruskan bicara kita dalam buku Tenang dengan Ujian. Ujian yang telah kita lalu dalam buku ni banyak jenis. Ada ujian dalam kehidupan. Dalam hidup ni kita lalu Ujian kita melalui keluarga Keluarga terdekat Yang uji kita rasa berat Kalau orang luar uji Kita balik rumah ada pembela Ini ahli rumah kita uji kita Lagi dahsyat kita punya rasa Rasa kesedihan Ada ujian mari daripada luar daripada keluarga dan tajuk yang kita nak masuk pada kali ini bagi jemaah yang ada kitab iaitu pada bab uh, yang ke-8 muka surat 83 sebab dan punca fitnah atau ujian dalam agama. Jadi dalam banyak-banyak ujian kalau kita mikir ujian dalam kehidupanlah kita rasa berat. Tapi yang betul-betul beratnya ujian dalam agama. Sebab ujian sakit pergi hospital. Ujian orang kena kita buat fitnah pergi ke penjara. Dia berhenti sakat tu ya. Hospital berakhir dengan kubur. Penjara tak tahu berapa tahun tengok dia punya kategori fitnah. Tapi fitnah dalam agama yang paling dahsyat sebab neraka. Nauzubillah. Kerana itu dikatakan bahawa fitnah yang paling dahsyat Iaitulah fitnah dalam agama Sehingga kan Nabi SAW ajar kepada kita Berdoa setiap kali akhir salat Kita semua baca rasanya tak InsyaAllah dah hapa belakang dah Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam Wa min azabil qabri Wa min fitnatil mahya wal mamad wa min fitnatil Masih dajjal Nabi kata aku minta berlindung daripada fitnah kubur azab kubur ataupun fitnah kubur minta berlindung daripada azab neraka Ha oh, tuak beratlah tu. Dan wa min fitnati Dia tak kata azab hidup mati fitnatil mahya wal mamat fitnah dalam kehidupan kita dan fitnah ketika mati Hal ini menjadi bacaan kita bila? Bila kita akhir solat Ingat belaka dia. Kalau tak hafal lagi nak ajar ni, ingat dah. Alhamdulillah. Kenapa baca belaka dah tu? Wa min fitnatil mahya wal mamat. Artinya fitnah dalam kehidupan. Dan fitnah kematian. Apa dia fitnah kehidupan? Banyaklah fitnah lagi kita hidup ni. Sama ada orang kena kita, kita fitnah Ataupun, nauzubillah kita sendiri kena korang, itu fitnah juga Ataupun, dalam kehidupan kita ni terfitnah kita dengan Dengan apa? Dengan benda-benda mungkar, dengan maksiat cukup dahsyat Wa fitnatil mamat fitnah dalam kematian itu lagi dahsyat kerana waktu yang paling kritikal dalam hidup seorang manusia ni bila ketika nak mati. Bila kita kena mati itulah waktu yang kita sangat-sangat berusaha. Yang kita kena istiqamah duduk atas dunia hari ni, panjang sepanjang hidup kita kena istiqamah dengan apa? Dengan melakukan amal dengan mantapkan akidah dengan kuatkan kehidupan kita sebab kita nak mati dengan husnul khatimah. Allah makhtim lana bi husnil khatimah Ya Allah matikan kami dengan husnul khatimah Ayat itulah dia panggil fitnah Kamu ni yang terakhir yang Nabi minta Wa fitnatil masjid dajjal masjid Fitnatil masjid dajjal Fitnah dajjal Kenapa dajjal itu nama dia Masih? Sebab mata dia sebelah Masah Mamsuhal a'in Sebelah mata dia tak ada Ada juga ulama kata dajjal ni Masahal Ardh mana dia boleh jalan pagi duduk sini petai duduk di timur di barat laju macam kapal terbang dia dia sendiri tu kapal terbang dah dia jalan lagu mana tu hawi ke dia yang jadi peliknya tuan-tuan dan puan-puan fitnah dajjal ni nabi bagi tahu dah dajjal ni akan muncul dekat dengan nak kiamat sekali dengan kedatangan nabi Isa alaihi salam dajjal muncul nabi Isa mari tapi kenapa apa hikmat pasal apa? Nabi sebut bab dajal ni daripada awal lagi. Awal Islam lagi sebut bab dajal. Ajar kau sahabat suruh minta berlindung dengan dajal. Nah, siapa peringkat kita ni diajar supaya baca tak apa ni hafal 10 awal surah al-kahfi. Ada riwayat kata 10 akhir surah kahfi. Kerana nak selamat kita daripada dajal, baca kata baca kita kahfi. Baca. Kerana dajal ke kerana apa? Tak kira lah kerana apa Yang pentingnya Nabi sebut Dua sebab baca surah kafi Ingat Pasal tu lah anak mari malam Jumaat ni Kita selalu sebut Ingat Jumaat Ingat Selawat Ingat Jumaat Ingat baca surah kafi Pasal apa? Sebab surah kafi ni yang pertama Allah Ta'ala cerahkan dada kita Lebih-lebih lagi kalau kita boleh tadabur surah Al-Kahfi tu Kita boleh faham dia Itu lagi bagus Sebab nak lawan dajah ni bukan dengan lawan dengan kering Kita kena lawan dengan ilmu nak lawan dengan dia tak ada dia besar. Dia gede Dia boleh kanda surga dengan neraka dia bawa mari. Nak lawan lah ke mana kita? Jadi orang yang ada ilmu saja yang boleh lawan dajal, maka penting sangat ilmu yang kita nak lawan dajal ni Iaitulah Nabi SAW ajar kepada kita baca surah al-kahfi. Setiap minggu kena baca. Panjang surah kahfi ni, setengah juz. Tapi kena baca. Cuma ada kata baca malam Ada kata baca siang Dan Man hafidha Siapa dia hafah Siapa dia faham Sepuluh ayat daripada suratul kahfi Usima minad dajal Terpelihara daripada dajal Maka disinilah para ulama mengatakan Bahayanya dajal ni Dia tak mari lagi tu nabi dah Sebab ancaman dia cukup dahsyat Kita duduk perhati tengok Eh hey, bahaya dajal ni bila gegel sehari dua ni Mari penyanyi mari daripada negara mana Buat masuk ke pak kita Ujai kau tak ujai kau Nyopakan ektikah peminat dia tu Pagi lagi tunggu Tu baru anak Dajjal baru tu Dia panggil Dajjal je lah Mini Dajjal Mok dia tak mari lagi Bila tu lah dia bila mari Dajjal esok Suami-suami ni ikat isteri Ikat anak-anak Takut hungga gitu Dajjal Maknanya fitnah tu besar ni pun tak lekat tahadah ni bila para ulama kita beri nasihat dia kata itu pandangan oh macam-macam hok -macam. tak sedak hok sedak lagi je juru backup pun ada juga dia kata oleh kerana kita sedua perjanjian perjanjian tidak boleh dibatalkan Islam mengarahkan kita jangan batalkan perjanjian ada juga juru juru backup Allah kita kata masya-Allah bijak syaitan Dan kalau kata syaitan tak bijak tu orang itu tak cerdiklah nah, bijak baik itu baru mukaddimah baru itu. Dan kita masuk ke tajuk kita. Jadi dah tak habis kita. Sebab dan punca fitnah atau ujian dalam beragama. Ha, ini kita nak bimbang hari ini fitnah dalam agama. Perbincangan dalam bab ini masih berkisar tentang fitnah muka surat 83. Sebelum ini Allah berkenaan dengan fitnah yang menimpa ke atas diri kita sendiri Sama ada ujian melalui tubuh badan Insyaallah dalam sesi akan datang walaupun kita dah habis kita akan teruskan dengan tajuk ni sebab tajuk ni banyak lagi yang kita akan uh, huraikan tajuk yang berkaitan dia panggil tenang dengan ujian insyaallah jadi sama ada kena kepada tubuh kita apa yang kita nak buat bila kita diuji ini penting atau keluarga jadi kita ni diuji sama ada kita sakit keluarga kita diuji keluarga sakit kita pula diuji macam-macam kita tengok orang Ada orang jaga isteri 5-6 tahun kena stroke Sabar Dan ada pula isteri jaga suami pula bertahun-tahun Sabar Jadi semua itu ujian Allah Ta'ala nak tengok Anak-anak pula diuji Bila ibu bapa sakit ah Mulalah ujian Mulalah ujian Nak kita mana ayah kita ni Mak kita nak hidup mana Anak ada 7-8 orang Mengundi Nak kita rumah siapa ni Haa masa-masa tarik diri ha, kalau ada anak masa-masa tahu mu jaga mu jaga mu anak suluh, mu anak bosu Allahul musta'an kita kata waktu kita mak kita sihat dialah tempat bermanja nah balik nak makan hok mak masak tak sedap makan kedah tapi kalau mak sakit kita lah diuji oleh Allah Subhanahu taala mana ujian tu pelbagai Uji melalui harta, melalui pekerjaan, sahabat handai, rakan taulan jiran tetangga dan sebagainya banyaklah ujian sebab-sebab fitnah maka kita memohon perlindungan Allah daripadanya adalah terlalu banyak luas skopnya di sini sahaja akan disebut beberapa sebab yang besar dan menjadi kebiasaan dalam kehidupan sebahagian daripada kita pada hari ini jadi banyak panjang dia punya fitnah kita ambil mengikut masa yang kita adalah Iaitulah yang pertama mengikut hawa nafsu dan niat yang rusak. jadi punca fitnah dalam agama ni sebab kita ikut hawa nafsu ataupun kerusakan niat. Orang panggil niat tak betul. Maka dalam surah Sad, Sa surah Sad ayat 26 Allah Taala berpesan kepada Sayyidina Daud alaihi Nabi Daud ni seorang khalifah seorang raja dan seorang nabi dia dengan anak dia Sulaiman sama kuat ada hak nabi saja tidak raja macam nabi kita sallallahu alaihi dia pilih dia nabi rasul tapi dia tak mau jadi raja tapi dia pemimpin maka Allah pesan kepada nabi Daud ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqq wa la tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah eh Daud Aku lantik kamu menjadi khalifah yang ini penguasa di bumi Maka berilah keputusan hukuman di antara manusia dengan adil Dan jangan kamu mengikut hawa nafsu Kerana nafsu akan menyesatkan kamu dari jalan Allah Jadi kita kata punca Kerusakan manusia ni mari daripada mana? Mari daripada nafsu Nafsu banyak jenis An-nafsul ammaratu bisu' nafsu yang nak ajar kita supaya ikut benda buat benda jahat ni dialah yang menjadi punca yang besar dalam kerusakan dalam surah al-jasiyah ayat 23 Allah kata afara aitamanittakhadha ilahahu hawa wa adallahu Allahu ala ilm Maka pernahkah kamu melihat orang yang menjadikan hawa nafsunya sebagai tuhannya? Hawa nafsu sebagai tuhan. Maknanya kita ikut ajaran er dia. Dia nak berapa? Tuhuk belakang dan Allah membiarkannya berdasarkan uh, biarkannya sesat biarkannya sesat dengan ilmu yang dia ada dia ada ilmu tapi dia sesat sebab apa sebab ikut hawa nafsu maka hawa nafsu adalah sesuatu yang membuatkan seorang menjadi buta dan tuli dia akan melihat perbuatan mungkar seperti satu kebaikan dan perbuatan baik sebagai satu kemungkaran jadi hari ini zaman kita hari ini zaman Orang panggil terbalik Bahasa Kelantan kata terbalik kuat dah ni Hak baik jadi buruk, hak buruk jadi baik Hak mungka jadi jadi elok Yang maksiat tu jadi comel Syaitan ni dia ikut awal nafsu Dia mai kosmetik kata orang Mai kosmetik Bila nak buat majlis-majlis Orang panggil pesta maksiat Eh dia kata Pesta kita ni mesra untuk orang Islam Pesta mesra untuk orang Islam Lagi mana mesra? Kita dah siapkan tempat solat Pergi solat apa tempat maksiat lagi tu? Lepas solat Lompat-lompat macam monyet dalam zoo tu Itu ke mesra orang Islam Kita kata hai hat Tidak sama sekali Tapi apa boleh buat? Itulah dia panggil permainan Tala'ubi syaitan bi'uqulil bashar Permainan syaitan dengan akal manusia Dia tahu manusia ni Nafsu dia suka benda ni Maka supaya nampak ada islami sikit Modify Reka Orang panggil kosmetik buah bedak Supaya nampak comel ha, Ini bahaya kita Maka yang mungkar nampak baik Yang baik nampak mungkar Jadi untuk menjelaskan ayat ini Eloklah kita merujuk pada penjelasan ulama Dalam sebuah buku yang saya nukilkan Nama dia Minhajus Sunnah Dia kata apa Sesiapa yang mahu menyeru kepada kebaikan dan mencegah kemungkaran dia mestilah benar-benar berilmu dan mahir tentang apa yang disuruhnya itu Maknanya kita nak jadi pendakwah kita kena tahu apa yang baik apa yang buruk mana yang patut diajak orang mana yang patut yang dilarang mengetahui juga apa yang ditegah daripadanya mana kadang-kadang kita dilarang benda tak mungkar nyayo gi membaikkan benda mungkar lagi teruk berlembut dan berbelah kasihan dalam apa yang diserunya dan dalam apa yang ditegahnya jadi kita kena tengok orang panggil tingkatan kemungkaran berbeza-beza ada yang perlu keras ada yang perlu nasihat wajib mempunyai ilmu sebelum bertindak berhati-hati dan berlemah lembut ketika memberi arahan dan juga selepas membuat arahan sekiranya dia bukan seorang yang berilmu orang yang nak berda'wah ni tak ada ilmu dia tidak akan mampu mempertahankan sesuatu yang dia tidak tahu Atau mahir tentangnya Jika dia telah berilmu Tetapi tiada sikap belah kasihan serta berlemah lembut Maka dia ialah seperti seorang doktor Yang tidak mempunyai sifat ini Doktor baik, ada ilmu Dan dia akan berkasa ke atas pesakit Dan pesakit tidak akan menerima maaf daripadanya Jadi orang sakit pun jadi takut nah, Cara kita nak injek pun wow. Nampak baik dia kata nak nak, no, nak no injek macam nak bunuh orang dah. Ha, jadi jadi takut orang. Jadi kalau kita mari belum lembut sambil-sambil sebelum -sambil injek tu seratus selawat dulu gosok-gosok dia pun rasa baik dia ni ni. Nah. Otomatik dia panggil serah diri. Dia juga akan menjadi seperti seorang pendidik yang kasar yang cuba membaiki adab atau akhlak kanak-kanak maka anak itu tidak akan menerima didikan. Jadi kita pendakwah juga sama. Ada waktu berlembut, ada waktu kena tegas. Tak boleh lembut sentiasa. Tegah ada. Ha, kalau kita lembut semua tak jadi. Ada tempat. Contoh dalam dalam buku ni ketika Nabi Musa dihantar bertemu dengan mendiang Firaun. Eh Firaun ni penguasa zalim ganas. Kalau Musa pergi kerah juga awaknya cabut kepala hari tu selalu tak ada berdakwah. Betul tak? Musa pergi tegah, dia. Mu Firaun masuk Islam kalau tidak Aku tak nak tokak ni, aku tokak ada tang Agak-agaknya ni Musa, habis kita Musa, nyak tangkap di. Maka Allah kata apa? Izhaba ila fir'aun innahu tagha. Musa, pergilah kamu berdua dengan Harun menghadap Firaun. Sesungguhnya dia telah melampaui batas dalam kekufurannya. Ingat molek, Firaun ni tagut, ganas, kufur. Mana sifat-sifat Firaun tu kita kena kenal. Kita nak give dakwah apa kita kena tahu orang ni. Faqul lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Kemudian kamu hendaklah berkata kepadanya dengan kata-kata yang lemah lembut, semoga dia beringat atau takut. Ah, mugi cakap baik. -baik. Kita ni utusan Allah. Mu aku Firaun bukan budak nakal. Lah, Firaun ke bela dia, jak kecil lagi ambil dalam, dalam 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 sungai masuk ke istana jadi cakap dia baik ayat ni dalam surah uh, Taha ayat 43 44 ada satu masa seorang pendakwah ditegur khalifah dengan kasar baik ada kata Muawiyah ada kata orang lain wallahu alam jadi kata di khalifah ni aku bukan tidak lebih jahat daripada Firaun Mung bukan lebih baik daripada Musa Musa Nabi Nak pergi jumpa Fir'aun yang ganas Allah Ta'ala pesan daripada dia Fakula lahu qawla lejinan Dia cakap baik Mung Allah, Kita sama-sama orang -sama, Islam Cakap kasar pula Jadi itu dia panggil Cara pendekatan Kemudian apabila melakukan amar ma'ruh nahi mungkar Maka sudah pasti kebiasaannya akan ditentang dan disakiti Kalau kita suruh buat benda baik Rasa Risiko kurang kuat Tapi bila larang benda mungkar Lagi dahsyat Larang benda mungkar Kena selalu Kena Orang akan lawan kita Orang akan macam-macam Kena kecam Kata orang sekarang Maka dia mestilah bersabar dan berlembut Sebagaimana perman Allah Ta'ala Ya bunayya aqimis salah Wa'amur bil ma'ruf Wa'anha'anil munkar Wasbir ala ma'asabak Inn dhalika min azmil umur Ini pesan yang Sayyidina Luqman Luqman ini orang bijak Ulama tafsir khilaf Adakah dia Nabi ataupun soleh Ada yang mengatakan dia rajul soleh Dia berpesan wahai anakku Dirikanlah salat Dan suruhlah manusia mengejarkan yang baik Dan cegahlah mereka daripada perbuatan yang mungkar Dan bersabarlah terhadap apa yang menimpa kamu sesungguhnya yang demikian itu termasuk hal-hal yang diwajibkan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi pesan dia surah Luqman ayat 17. Allah Subhanahu taala juga telah memerintahkan nabinya sallallahu alaihi wasallam agar sentiasa bersabar dengan kejahatan kaum Quraisy dalam beberapa ayat. Jadi kalau kita sebut ayat semua panjang. Sedangkan baginda ialah imam ketua kepada mereka yang menyeru ke arah kebaikan dan yang mencegah kemungkaran. Jadi Nabi kita sabar. Mana kalau kita Nabi bertegah masa tu mungkin tak sampai ke Madinah. Manusia itu mesti menyedari akan perintah Allah kemudian berniat untuk mentaati Allah dalam semua perintahnya dan Allah suka kepada mereka yang membaiki keadaan dan meminta hajat kepadanya. Sekiranya semua itu dilakukan kerana mencari atau menghendaki kekuasaan kepimpinan, jadi kalau kita buat kerja ni kan nak jadi ketua je, nak jadi bos ataupun nak naik dirinya sendiri atau kumpulannya dan merendahkan orang lain, maka amalan ini tidak diterima oleh Allah. Jadi kita bila kita buat kerja tentang dakwah, kita jangan kira nak jatuh orang naik kita dah. Kita nak ikhlaskan kerana Allah kerana nak betul keadaan. Ha, ini yang ini kita takut hari ni. Begitu juga mereka yang melakukannya kerana kemegahan dan riak amalannya juga sia-sia tengok ni pupuk kita ni orang baik orang soleh ini kita nak pergi betul orang-orang yang karut-karut jadi kita jatuh hukum awal lagi kita kata orang-orang yang kita nak pergi dakwah bila dia dengar lagu ni dia pun lari oh kata kita sesak dah belok ha, jadi mana orang nak ikut ha, ini masalah kemudian apabila perkara ini dirojuk atau dikembalikan kepadanya bila kita buat benda salah orang yang mari murajaah atau diberitahu bahawa dia telah tersilap Dan tujuannya telah rosak Maka dia akan mencari sebab untuk membela diri Dia panggil nak gila body Syaitan akan mula meracuni fikirannya Awalnya dia telah memulakan pekerjaannya kerana Allah Tetapi hawa nafsunya telah menguasai dan menuntut agar dia melawan siapa saja yang boleh menyakitinya Orang berdakwah ni biasanya Kita kata insya Allah lah dia asal dakwah dia kerana Allah tapi bila kita ajak orang orang tak ikut bila kita suruh orang tak buat dia mula naik marah dalam satu kisah dalam hadis Nabi kita salah sebut orang ni berkawan dua orang kawan dia nak ahli maksiat ahli maksiat dia nasihat tak dengar ajak tak mari tak bakal lah tak Hei, Dia kata dia ni Tuhan cok dah kali atas hati dia ni Tak terima kebenaran Dia dia jatuh hukum dah Lepas tu dia bersumpah Wallahi Lain yaghfir Allahu li fulan Demi Allah Tuhan tak akan maafkan bunuhmu bunuh ni. Berapa kali kita dakwah tak ira, berapa dia jatuh hukum pada orang itu Tuhan tak maafkan. Bahaya ke tidak? Bahaya. Maka Allah Taala wahyu kepada Nabi ya, dia kata man ya ta'ala alaiya Allah kata siapa dia sombong ke atas aku? Boleh dia bersumpah kata Tuhan tak ampunkan. Sekarang ni aku ampunkan dosa kau itu, aku gugurkan amalan dia. Sebab dia peringkat awal dia ikhlas berdakwah tapi akhirnya dia sombong. Ini kita jangan, jangan kita ni jangan gopoh, jangan takut. Jangan mudah nak cepat. Baru setahun dua berdakwah, ai marah dah. Jangan. Bila orang tegur kita pula bukan nak betul channel, kita pun pertahankan diri pula oh, cari kawan-kawan yang -kawan menyokong kita pula macam mana ni kemungkinan dia akan menyerang kembali orang itu dan hal ini akan memberi kesan kepada mereka yang punya pandangan atau pendapat yang berlainan hal ini berlaku apabila setiap individu setiap daripada mereka percaya bahawa kebenaran milik mereka dan hanya mereka yang berpegang dengan ajaran yang benar sebagai ahli sunnah orang lain tidak ini bahaya ni sekarang ni macam-macam tuduhan orang buat pada orang. Orang paling senang sekali zaman kita hari ni lah. Mudah lah buat tuduhan. Zaman suak khabar dulu payah juga. Kena tulis suak khabar. Penerbit suak khabar dia tengok juga. Eh tak logik ni. Tak mana sabah ni. Dia tak siar. Zaman kita hari ni tak. Dia teringat. Nak marah orang okay, pukul 3 pagi. bangun update Facebook. Pagi esok orang okay, baca seluruh dunia tengok. Oh nama dia keluar lah. Orang ni buat ni. Orang ni kena ni. Orang ni macam-macam tuduhan yang dibuat. buat kita mengatakan itulah bahayanya zaman kita hari ini sebab tu di antara dosa besar yang di, dia perlihat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam ada orang yang kena cucuk tengkuk dia ni dengan besi panah daripada ni sampai keluar tengkuk dia kata apa ya Rasulullah Rasul tanya mereka apa sebab dosa orang ni dia kata yakzib dia telah menimbulkan fitnah yang fitnah dia tu sampai ke pelosok dunia zaman nabi tu kalau kita fitnah sampai pelosok dunia payah nak mikir Mari sampai kita hari ni Masya Allah Tabarakallah Tulis status tak ada lima minit Pelusuk dunia dah sampai Apa lalu Hari ini jangan main langit duk gua Allah Zaman kita hari ini Kena berhati-hati tuan-tuan Nak main Facebook main Nak main TikTok main Tapi Nak letak tu kena fikir empat kali ha, Aku sebut ni betul ke tak betul Sahih ke tak sahih Ini tak sahihnya dia main tanda tanya Dia tulis sikit-sikit Tanda tanya betul Betul ke tidak? Eh, mu tanya siapa? Kenapa awak siar di publik? Ha, nah, jadi ini masalah kita hari ini. Lepas tu kalau kita kata tidak kalau kata awak tidak, buktikan. Terbalik. Dalam Islam, orang yang buat tuduhan kena bukti. Orang yang mendakwa, lain tidak, Orang yang kena tuduh kena bukti dia tak salah. Kita kata ini mainan syaitan, dunia nak kiamat. Maka berbezalah. Jadi kebanyakan daripada mereka telah dikalahkan oleh hawa nafsu Melakukan segala-galanya hanya untuk mempertahankan pangkat dan kedudukan yang dimiliki oleh mereka Tidak lagi bermaksud untuk menjadikan kalimah Allah itu yang paling tinggi Dan agama Allah itu Agama itu untuk Allah keseluruhannya Bahkan mereka akan marah Dan membenci apa yang berlainan atau khilaf dengan mereka Beza dengan kita tak jadi lalu Dia panggil matematik lah ni tak pandai Orang belajar matematik 100 tolak 1 99 Zaman kita ni tak 100 tolak 1 Kosong Saya dulu baik dengan dia ni Tapi oleh kerana ada satu kes Tak baik dah Ajaib jadi Sepatutnya kita kata Kita baik Cuma ada satu masalah Kecil benda tu Janganlah Besar hak Hak satu Hak 99 Jadi terlindung Ini ini dipanggil fitnah Sedangkan seorang mujtahid itu diberi keuzuran. Manakala dalam bab benda-benda khilaf, dia panggil ada keuzuran bagi orang ijtihad. Allah tidak akan memurkainya jika tersilap dalam ijtihad bahkan diberi pahala walaupun pandangannya itu tidak boleh diikuti kerana tersilap. Maknanya kita tahu orang ini salah. Kita bagi tahu dia salah. Sepatutnya dia mengalah lah tapi payah orang nak mengalah. Orang betul-betul ilmiah akademik dia akan mengalah. Pasal tu dia kata dunia ni ada dua. Satu dia panggil intelek. Intelek ni orang ilmu yang sungguh. Bila bicar, dia betul, kita ikut dia. Dia salah, dia ikut kita. Tapi zaman yang sekarang ni, mana nak cari intelek? Kebanyakan yang adanya, dia panggil intelek. Gapur dia intelek. Celek mata kau ger. Ah, oh, mari mana nak? Sudah. Dia ada celek tu, tak kira kau ger tu. Ha, lawan ni banyak encelek ke banyak entelek? Yang jelek banyak ni oh. Kita bila kita baca hadis Dia jarang dengar Jelek mata lu Ustaz Nabi mana ni jelek Padahal riwayat, riwayat, ada dah Riwayat Imam Bukhari Riwayat Muslim Imam Nawawi kata gini Ay, Tak boleh pakai hak Nawawi Dia boleh pakai hak siapa Hak demo boleh ha, Ini payah Payah lah ha, Pada tanah kalau kita sebut bak pandangan ke bak hukum kita cari pandangan-pandangan ulama kita sebut nama ni tuan dia Supaya orang nak kritik, kritik dia lah. Kritik Imam Nawawi tu. Tapi tak jadi. Banyak yang celak juga. Tidak boleh. Manakala dia punya hanya akan meredai orang-orang yang bersetuju dengannya saja, Walaupun orang itu seorang yang jahil, buruk niatnya, tiada ilmu dan tiada niat yang baik langsung. Maka perbuatan menjadikannya memuji mereka yang tidak mendapat pujian Allah dan Rasul Dan akan mengeji orang yang tidak dikeji oleh Allah dengan Rasul Mana orang ini betul baik-baik tapi oleh kerana bukan hak kita Bukan orang setuju dengan pahala kita Kita akan keji dia walaupun orang itu baik Allahu Akbar Ini bahaya kita ni Dan mereka akan memberikan ketaatan dan permusuhan mengikut hawa nafsu Bukan berdasarkan agama Allah dan Rasulnya Jadi kalau orang ni orang yang dia setuju Allah dia ni tak semaya ni. Eh dia orang ah, ahli hakikat. Ahli, hakika, ahli makrifat. Makrifat makrifat rupanya bukan ahli makrifat ahli maklipat. Duk lipat li hak apa ni maklumat-maklumat yang salah. Jangan. Maka beginilah keadaan orang kafir dulu yang hanya mementingkan hawa nafsu mereka mereka akan berkata ini saudara kami dan itu musuh kami. Mereka tidak akan melihat pengikut agama Allah Rasulnya atau musuh Allah dan Rasul. Maka di sinilah bermulanya fitnah. Kerana itulah Allah Ta'ala pesan sebut dalam Quran وَقَاتِلُهُمْ hatta la takuna fitnatin. Mu berperang dengan orang kapir sehingga tidak lagi ada fitnah Fitnah di sini dengan makna syirik Ada Allah Azza wa Jalan Kita kadang-kadang baca baca ayat Quran Guna fitnah tapi fitnah lain Dulu, kita kita ingatkan dalam dalam makna, makna fitnah dalam Quran Al-fitnah tu asyaddu minal qatli Fitnah lebih teruk daripada membunuh Masalah syirik ayat itu tentang syirik kita hidup asal lain sekiranya uh, surah ayat tadi suratul anfal ayat 39 sekiranya agama itu bukan dikhaskan untuk Allah keseluruhannya maka akan berlaku fitnah asas agama itu adalah mencintai Kerana Allah membenci kerana Allah mana kita sayang kau orang ni kerana Allah kita benci dia bukan Allah kadang-kadang kita benci perbuatan kita buka benci body kena ingat le ni ana dengar daripada taklimat daripada pihak kawalan ajara pelik-pelik dalam dunia ni dia kata zaman kita ni zaman orang yang ngaji undang-undang ha, ngaji undang-undang kalau dia keluar buku ajaran sesat pihak penguasa berani kata buku ni sesat jangan kata dia sebut tuan dia mahkamah lalu dia tak samar dua tiga tu juta Eh pada duk payah juta dia, baik kita buat masjid nah, Tapi dia mahkamah jatuh juta, juta lah kita nah, Tak layak muflis, banyak cerita Lepas tu kita kena hati-hati sekarang ni, nak kata orang ni orang ni Habis tengah orang ni, oh, baik-baik dia tak cakap ke mahkamah dia Maka kita kena berharapkan ketuatan kita kepada Allah Azza Wajalla semua dakwah kita kena kata Allah semua ini lakukan dengan mengikut contoh Nabi sallallahu alaihi wasallam yang menyuruh sesuatu kepada Allah dan menggahkan Allah. Jadi kita kena letak niat kita molek. Manakala kita niat, Pasal satu Imam Malik rahimahullahu taala dia kata, "Idza ra'aitum" bila kamu tengok pendakwah ni nak bela agama tapi dengan bahasa kasar dengan uslub yang tak molek dengan caci maki kepada orang maka Malik kata mengetahui lah orang tu ma'lulun niyah niat dia tak molek sebenarnya dia seorang ikut dia nak seorang tak asuk dia je ya. bukan dia nak betul Allah sebab untuk Allah orang tak guna bahasa-bahasa yang kesak yang kasar sebab agama Allah Taala diketahui dengan hujah dengan dalil dan dengan bukti mana kalau orang ni mari semangat lebih kecek lebih mengata lebih kita kata orang tu Imam Malik kata orang tu ma'lulun niyah orang tu niat tidak comel kita tak laku, kita tak nak niat macam mana pengikut hawa nafsu yang telah dibuta dan ditulikan oleh nafsunya tidak akan ada lagi matlamat untuk Allah dan rasulnya dan dia tidak akan mencarinya lagi dia juga tidak akan membenci kerana Allah dan rasul bahkan dia benci kerana tak sesuai dengan nafsu dia tak sesuai dengan tuntutan dia maka dia benci di samping tindakannya yang buruk itu dia juga mempunyai sifat syubhah atau menggunakan hujah agama apabila ingin membincangkan keburukan pandangan ulama yang mereka tak suka. Ha, dia, dia dalam bahasa orang ngaji hadis dia panggil al jarh wa ta ta'dil. Ulama dulu pun boleh cerita kawan ni, Takkan aku tak boleh cerita. Ha, tak ada pasal-pasal. Maka orang yang dia tak suka dia akan cerita. Ha, kita jangan main-main, tengok orang lah Kalau orang duduk cakap ha ulama-ulama besar, kibar ulama. Contohnya Imam Abu Hanifah seorang imam yang besar yang diakui oleh keilmuannya sebagai seorang uh, orang panggil pendiri mazhab kitab-kitab dia dibaca di sana sini sama juga imam Malik ke mazhab ini tiba-tiba mari orang duk condemn bodoh-bodoh gitu kita kata boleh siasat orang ni maklulun niyah ada niat lain di sebalik apa yang mereka cakap ataupun dia niat molek tapi salah dia punya pendekatan sebagaimana kata di Imam Ibn Mas'ud kan min muridi lil khair lam yusibhu berapa ramai orang yang nak benda baik tapi tak kena cara tak tepat cara dia itu kita bimbang jadi subahak-subahak timbul menggunakan hujah agama untuk membenarkan dakwah kita ini yang dikatakan menunggang agama atau menggunakan agama tuan-tuan kena tahu penunggang agama yang paling kuat dalam dunia ni Yahudi Yahudi yang paling kuat Nasara mereka agama sebab itu dalam Quran Allah Taala minta supaya kita 17 kali satu hari rasmin kita kata ghair ilayyak kan amani ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ha ghairil al maghdubi alaihim wala wal dallin Siapa dia al maghdubi alaihim ketua dia pelapor dia Yahudi Sebab Yahudi ni dia selewengkan fakta kitab Taurah dia seleweng dia tukar dia macam-macam dia panggil Taghir wa tabdil Tukar, ubah, macam-macam Tuhan tak kata, dia kata Maka dia jadi ikon kepada Semua orang yang mengubah perjalanan kitab al maghdubi bi'alihim Orang yang dimurkai oleh Allah Nasara Ad-Dhalin Ketua orang sesat Iaitulah orang yang Yang mereka reka ibadat Yang Tuhan tak suruh nah, Itu dia panggil Nasara Itulah kalau kita nak tahu penunggang agama sungguh Yahudi dia guna habih ayat-ayat Quran hadihad apa guna ayat-ayat Taurat dia untuk nak memperbetulkan pendeta-pendeta uh, dia jadi orang percaya sebab itulah kita kata hari ini kita nak ikut Taurat dengan Injil memang kita ikut Taurat Injil tapi yang ada di tangan Yahudi dengan Nasara dia bukan Taurat dengan Injil itu Bible itu rekaan yang telah dibuat oleh pendeta-pendeta dia jika dirasakan apa yang dibuat saja benar iaitu apa yang dibuat oleh uh, maaf Hujah ulama hadis tadi nak jaga hadis. Bila tu ada hadis sahih, ada hadis hasan, ada hadis palsu, ada hadis dhaif, ada palsu. Sebab ilmu jarh wa ta'di mana nak jaga agama? Jadi kita nak jaga apa? Duduk cerita orang tu cerita, cerita ni apa kepentingan yang kita ada? Selain daripada nak ngata orang. Jika dirasakan apa yang dibawa saja benar, Iaitu apa yang dibuat itu adalah agama Islam Sedangkan dia tidak bermaksud untuk menjadikan agama itu milik Allah sepenuhnya Dan tidak menjadikan kalimah Allah sebagai perlembagaan yang paling tinggi Bahkan bertujuan untuk menjaga kepentingan dirinya semata-mata Serta kroninya Atau kerana riak untuk membesarkan dirinya Dan supaya dipuji orang Atau untuk menunjukkan keberanian Semuanya semata-mata untuk habuan dunia Bukan kerana Allah bukan bukanlah satu, satu jihad jalan Allah maka amalan itu adalah amalan fitnah kepada diri seorang yang mendakwa mereka berjuangkan Allah takut kita hari ni pasal tu lah bila timbul isu sehari dua ni uh, kita minggu lepas majlis bagi tajuk dia mempertahankan undang-undang syariah nah, siapa dia baca minggu lepas baca sini kan Minggu ni sambung lagi. Esok sambung lagi khutbah kita. Tajuk dia keindahan undang-undang syariah. Mana nak bagi kesedaran kepada masyarakat. Supaya bila kata kata undang-undang syariah kita boleh terima. Tapi yang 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 saman yang dakwa undang-undang syariah ni siapa? Anak-anak orang -anak Islam juga. Jadi tuan-tuan dan puan-puan kita kena ingat bahawa sangat sukar hari ini. Lebih-lebih lagi zaman kita hari ini, zaman fitnah zaman kita ni Iaitulah sukar Apa yang sukar Nak beza di antara yang baik dengan yang buruk Allah Akbar Pada itulah Nabi sebut dalam hadis Badiru bil amal Segeralah kamu buat amal Sebelum datangnya fitan Fitnah Yang menguji kamu seperti malam yang gelap kita Pagi orang beriman Petai dia jadi kapi Ada orang petai beriman Pagi jadi kapi Na'udzubillah jadi dalam lain pula Nabi kata Yang betul jadi salah Yang salah jadi betul Maka zaman kita ini Boleh kata itulah di antara fenomena yang terjadi Inilah keadaan orang-orang yang berselisih, berkhilaf Yang memecah belahkan agama mereka dan menjadi puak-puak Serta mengkafir dan memfasikkan antara satu sama lain Maka Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Bayinah ayat 45 وَمَا تَفَرَّقُوا وَمَا تَفَرَّقَ الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَتْهُمُ الْبَيِّنَةُ Al-Kitab ni tak balah kecuali setelah datang kebenaran. Eh dia baca dalam kitab Taurat. Nabi akhir zaman akan lahir ini siapa dia? Semua setuju, tak ada masalah. Siapa mengembara daripada negeri Syam mari ke Madinah semata-mata nak tunggu nabi akhir zaman. Bila nabi muncul dia pergi tengok nabi ah dia ni rupanya. siapa dalam kitab Taurat sebiji kata orang. Dalam kita tahu tak sama. Maka tafarraqa ahlul kitab berpecah ahlul kitab nak terima nabi ke tak nak terima. Yang terima sikit ya Abdullah bin Salam dengan beberapa orang orang Yahudi terima Huyai bin Akhtab bapa Yahudi Madinah dengan geng-geng dia tolak. Maka Allah kata wa tafarraqal ladina utul kitab. Ahlul kitab ni dia berpecah setelah dia tengok bayinah. Kita hari ni kita berpecah serta tengok apa? Kita masyarakat Islam pula. Kita berpecah tengok apa? Tengok orang ramah ke sikit. Nah. Oh. Ramah tanda betul, sikit tanda salah. Ah, benar lah gitu. Kalau lagi tu, Kala tu berat kita. Nah. Oh, penuh stadium, Semalai penuh stadium kata. Ujar-ujar apa? Betul lah dia tu. Nah. Ha. Lepas tu orang mari masjid tak ramah salah. Lepas Anak baru baru ni ada sebuah buku ditulis Keadaan umat Islam dulu dan sekarang Dia buat satu penyelidikan Tentang Kedudukan di antara agama sikit Dalam Quran Tuhan kata Walakin na'aksaran nasila yu'minu Kebanyakan manusia Kufur Lain kalau kita buat, buat analisa Bilangan penduduk dunia yang ada hari ini Siapa dia ada buat kajian Bilangan penduduk dunia mana doktor? Ada kaji? Tak ada orang kaji dah. Berapa berapa juta penduduk dunia berapa juta? Berapa? 7 7 bilion. Hak Islam apa? Dua Dua tu, Maknanya tu, lima lagi kape Hak Islam pun Atas kak nalai apa Kalau korek-korek lagi Berat lagi kita jumpa bagai pelik lagi tak Oh, pecah pula macam-macam. Lah ni pula kalau dulu dia panggil ajaran betul, ajaran sak. Lah ni dia mengaku Islam liberal. Islam kami ni Islam liberal. Pasal lah kami solat, lepas solat masuk stadium melompat. Ah ha, Islamlah gitu. Kalau nak beli liberal cakap liberal jelah Islam apa liberal? Mana ada Islam jelah. Inna dinna illallah tak ada lagu tu. Eh bahaya kita. Ha? Ada satu lagi punca yang kedua tadi punca ketiga awal nafsu kita pergi punca yang kedua kerana terlalu melampau atau cuai ah ha, dua yang kita ni sama ada kita ke kanan berdoa oh, okay. kiri yang betulnya wa anna hadha sirati mustaqiman jalan lurus jalan Islam ni jalan jala tengah kita hendaklah sedar bahawa terlalu melampau gulu. keras dalam kenyataan dan tindakan dalam agama adalah antara punca terbesar yang membawa kepada fitnah. Jadi orang yang melampau sangat. Siapa dia ketua pelampau dalam agama ni? Nama dia Pupuk Khawarij. Tulis tuan-tuan. Kalau sebut hal, -hal ni gagal, kita sebut hal asal dulu. Khawarij ni ketua pelampau dalam agama. Sebab apa? Bagi dia nya orang yang buat dosa besar kafir. Kekal dalam neraka. Ha. Dia gilawai Sayyidina Ali, berdebat dengan Sayyidina Ali yang diwakili oleh Amrullah bin Abbas dalam masalah tahkim. Sayyidina Ali lantik wakil okay, untuk berunding, dia panggil tahkim. Dia kata mana boleh lantik orang jadi jadi Hajar hakim. Al La hukma illallah. Maka siapa dia ikut tahkim kafir. Oh dahsyat. Zaman kita hari ni pun puak-puak hak hulu hak melampau ni ada. Yang suka mengkafirkan orang ramai juga. Ha, jadi di antara keras mengkafirkan orang, mengeluarkan orang daripada Islam ataupun cuai lembut doa oh, lembek siapa tak boleh nak pegang kata orang dah cabut skru amplak dah kita punya kedudukan asalkan dia beriman asalkan dia mengaku Islam molek dah tu dia tak semaya apa tak apa dia tak utang aurat apa tak apa dia ambil riba apa tak apa ambil rasuah ya tak boleh sebab ada SPRM ambil riba tak ada akta yang boleh menyekat ada akta boleh ah golongan ni nama dia al murjiah jadi murjiah sekali sebut murjiah orang okay, ni murjiah mana murjiah yang ni dalam bab pegangan dalam bab akidah ni ia mengatakan bahawa siapa dia beriman mengucap dua kelima syahadah iman dia mantap sama dengan saya nak ubahkan sama dengan malaikat jadi bagi dia ni orang okay, buat maksiat tak ada masalah asalkan dia beriman Maka susu galuh mari daripada daripada murjiah ni lah. Timbunya pahamian lo ni. Zaman kita ni orang panggil sekular. Orang panggil liberal. Orang panggil tak tahu apa. Ya lo tu. Eh dia saya Islam. Anak sekali solat di epok. Epok di di, di, di Indonesia, Jakarta. Pitu masuk laki-laki perempuan -laki sekali ya. Lah. Dia pergi sebelah kita pergi sebelah maya. Ada nasi tengah. Saja kita nak tanya dia kata, awak solat, solat, sudah maya dia terjebur balik tak ada tuduh. Kata kenapa kamu tak terus dia bertudung? Mu solat tapi tak mau tudung kenapa? Ini aurat. Oh dia kata kamu kena tahu itu aku dengan Tuhan. Sekarang ini kepala aku aku punya. nak kata apa? Waktu dia solat tu dia dengan Tuhan, Allah ni dia punya. Jadi ikut dia nak pakai tudung ke tidak? Ah kata liberal molek buat ni. Mau, Jadi gitulah keadilan ni hmm. Ada baru ni seorang sahabat kita kita berdoa minta Allah Taala lembutkan hati bini dia akan masuk Islam, dia masuk Islam bini dia masuk Islam, duduk dengan keluarga dia yang bercampur dalam rumah dia tu, ayuh toknya Kristian, maknya orang Islam di negara luar duduk-duduk jadi bini dia pun nak capur juga, dia masuk Islam dah bini tak masuk Islam sebab dia kata, tok dia boleh capur kenapa awak tak boleh? Islam Malaysia tak betul dia kata Hoh. Islam hak negeri dia tu betul Pak, atas rumah dia tu Islam ada, Kristian ada Mari Malaysia tak boleh hey, Letih kita lagi tu Kita doa lah minta Allah Lembukkan hati bini tu yang masih Islam Sebab suami dia tu Nampak letih lah juga Main dengan bini tak masuk Islam ni Dia dengan anak-anak masuk Islam lah Ah ha, Nak kata apa? Keh ni. Maka Nabi kita bagi amaran Iyakum balghulu ha, Jadi tengok ni Punca besar kepada fitnah sama ada Melampau ataupun cuai Disebabkan itulah seorang ulama telah berkata Hawa nafsu yang menguasai dalam agama Lebih buruk daripada nafsu yang menguasai syahwat Ini bahaya Eh nafsu menguasai syahwat Kalau syahwat suka makan Dia cari-cari makan ya. Makan situ, makan sini Apa dia? Ataupun dia pergi tempiak lampiaskan nafsu dia kepada benda-benda yang haram Tapi apa ni? nafsu yang menguasai agama dia menghalalkan apa yang diharamkan oleh Allah atau mengharamkan apa yang Allah ini cukup lagi bahaya. Padahal itulah betul lah dia kata ni. Nafsu yang menguasai apa ni? Hawa nafsu menguasai agama lebih teruk daripada menguasai syahwat. Syahwat dia pergi setakat tu. Tak buat pada kafir lagi. Tapi kalau menguasai agama orang dia kafir. Karena itulah Nabi kita ber, ber, bersabda iyyakum alghulu fid din. Aku bagi amaran kepada kamu jangan melampau dalam agama kerana binasanya orang dulu sebab melampau sama ada melampau atau cuai hak melampau Yahudi yang cuainya Nasara ulama berkata lagi hadis ini dalam lima Majah kata para ulama kufu fasik dan maksiat adalah sebab bagi perpecahan dan permusuhan jika seorang laki-laki atau sekumpulan manusia telah berbuat dosa manakala sekumpulan lagi diam tidak mencegah kemungkaran maka orang itu juga berdosa jadi kita dalam bab nak cegah mungkar ni kita kena ingat ada hadis nabi sebut dalam hadis hadis ni diriwayat oleh imam uh, Termizi dan lain-lain nabi kata uh, maaf hadis ni dalam dalam muslim nabi kata innahu sayakunu alaikum aimmatun ta'rifuna wa tunkiru muaka lalu nanti lepas pada aku wafat kata nabi sallallahu alaihi wasallam pemimpin-pemimpin yang kamu kenal dan kamu engkar pada perbuatan dia Maknanya dia baik Islam tapi buat maksiat. Faman angkara bari'a. Siapa dia engkar dia lepas. Waman kariha salima. Siapa dia benci dia selamat. Sekarang ni kita tengok orang buat maksiat. Nak tegur tak ada siapa nak hirau. Larang orang tak peduli. Kuat-kuat larang kan kita pula masuk dalam dalam penjara. Maka kita kena engkar. Darjah engkau seperti yang kita belajar dalam hadis lain Sama ada kita engkau dengan mulut Engkau dengan tangan, Engkau dengan hati Jadi paling kurang engkau dengan hati Nabi kata Waman kariha salima Siapa dia benci pada maksiat Jangan beri sokongan kepada benda-benda Jangan duduk solat diriti dengan benda maksiat, benda, benda mungkar Salima dia selamat Depan agama dia selamat Waman walakin man radia wa Tapi siapa dia ikut Siapa dia reda maka orang ni sekali dengan dengan orang tadi hadis dalam muslim maka dikatakan bahawa keburukan fitnah itu bila kita tengok benda mungkar kita diam diam tak ingkar maka kita sekali dengan kemungkaran itu wal iaz Allahu akbar maka jika ada kumpulan lain mencegah benda yang dilarang tetapi dengan cara yang dilarang juga menimbulkan fitnah jadi kita kena cegah dengan dengan cara SOP yang betul Baulah dia selamat insyaAllah Baik para sekalian, Kita simpulkan Daripada penjelasan Di atas kita akan Dapati ada tiga golongan manusia Iaitu golongan Yang berada dalam kemungkaran Satu Orang ini memang buat maksiat Terang-terangan Yang kedua golongan yang diam Dan membiarkan mereka Dalam kemungkaran kita tengok orang maksiat kita senyap Dan yang ketiga Mengingkari Dan mencegah Secara keterlaluan Maka juga melampaui batas Akan berlaku fitnah juga Jadi kita engkar Dengan cara yang sepatutnya Sudah pasti akan ada golongan yang keempat Iaitulah mereka yang berpegang dengan Quran Dengan sunnah Dalam mencegah kemungkaran Supaya tidak menimbulkan agama ini lagi dahsyat Jadi kita kena tengoklah kalau kita cegah tu lebih besar lagi. Law ni kita boleh solat. Orang buat mungkar. Kalau kita pergi cegah sampai semaya pun tak boleh? Sabar. Nanti dihapus terus Masjid kita bukan nak bakar. Apa pun kita tak nak buat, maka kita mengatakan itu satu perkara yang cukup uh, cukup benda lain. Kata Syekh Sesiapa yang meneliti Syekh Ahmad rahimahullah berkata, sesiapa yang meneliti fitnah yang berlaku akan mendapat sebabnya ini dan akan nampak apa yang berlaku antara para pemimpin umat ini dan para ulama'nya serta siapa yang mengikutnya secara umum dalam fitnah maka inilah puncanya mana kalaulah pemimpin uh, buat mungkar ulama' tak tegur dengan cara SOP yang baik maka kemungkaran itu akan berpanjangan tapi kalau kita tegur dengan cara yang salah juga kita pula akan dipenjarakan jadi belajar hati-hati tapi ada kalanya ulama' ni ada dua kategori satu yang kuat satu lagi yang lemah yang kuat dia kena berdepan Sebagaimana berlaku pada Imam Ahmad bin Hanbal Dia telah dipukul dalam penjara makmun Kerana mempertahankan Quran kalam Allah bukan makhluk Dia dipukul sehingga ke alis kata Kalaulah pukulan itu dipukul gajah mati gajah Tapi Imam Ahmad Allah Ta'ala beri pada dia Pertahankan hujah Allahu Akbar Cuma ada riwayat mengatakan Dia berdoa kepada Allah Supaya Allah Ta'ala kuatkan Sabatkan dia punya pendirian dan Allah Taala jaga dia punya aurat tak terbuka. Jadi walaupun dia pukul tali seluar dia tidak cabut. Ada ulama yang lemah takwilkan apa yang dikata oleh pemerintah mereka selamatlah ketika itu tetapi nama mereka terpadam daripada sejarah tak ada orang angkat mereka tapi Imam Ahmad ditabalkan sebagai Imam Ahlus Sunnah kerana mempertahankan akidah bahawa Al-Quran kalamullah bukan makhluk jadi kalau kita mampu kita lawan kalau tak mampu kita engkar dengan hati, kalau kita apa paling kurang pun kita engkar dengan dengan lidah insya-Allah. Kalau tidak fitnah makin berleluasa. Kata di para ulama iza sakata alul haqi bila orang tahu benda-benda diam, orang awam ingat betul dah benda tu. Tapi kita nak tegur bukan senang lah Susah. Lo ni orang, orang, orang masuk orang masuk alat-alat gendang dalam masjid. Kalau kita tegurkan kita pula dituduh tak sayang nabi. Ah pula Eh, banyak benda. Tapi kena sabarlah pendakwah-pendakwah ni. Yang terbaik dan selamatnya adalah dengan mengikut apa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terdapat banyak hadis yang merekodkan sifat-sifat Rasulullah sallallahu sebagai seorang nabi dan pendakwah yang sangat berlemah lembut, tegas dan seimbang antara keduanya dalam menjalankan tugasnya. Wallahu alam. Insya-Allah kita sambung lagi cerita kita tenang dengan ujian dalam siri-siri yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika Ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih. wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh